Video ini akan membincangkan 10 sebab utama perunding Hatana tidak kekal lama di dalam kejaya Hatana. Selamat datang ke channel Coach Hatana, potong utama kejaya serta pelaburan Hatana. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan loceng notifikasi dan kita akan bincangkan perkara-perkara utama dalam pelaburan serta kejaya Hatana. Selepas berkecimpung selama 4 tahun secara aktif sebagai team leader dan team manager di dalam satu agensi dan selepas 3 tahun di Hebat Realtors ini adalah perkembangan yang saya dapati berlaku dan in fact data ini adalah benar untuk semua agensi di Malaysia dan di US basically apabila 100 orang real estate negotiator baru berdaftar dengan sesuatu agensi 90% ataupun 90 orang daripada perunding hartanah baru tersebut akan tidak lagi berada di dalam kerjaya hartanah selepas satu tahun. Maksudnya, within one year, 90 orang dah tak ada lagi dah. Hanya balance tinggal 10 orang. Dan kenapa? Kenapa perkara ini berlaku? Apakah yang menyebabkan real estate Negotiator ataupun real estate career ni amat payah dan menyebabkan turnover ataupun orang yang keluar masuk sangat tinggi. Sebab yang pertama ialah orang yang join real estate negotiator ni mereka tidak willing untuk bekerja kuat. Jadi seperti yang saya selalu share buat real estate memang pendapatannya mudah tapi tak senang. Okey maksudnya dia mudah dia punya proses dia uh, amat mudah untuk nak dapat pendapatan tetapi tak senang tak senang kerana competition dia banyak and then lepas tu area yang kita perlu cover tu banyak kita start dengan kosong tak ada uh, tak ada past client SOI kita kecil jadi banyak uh, perkara yang perlu kita lakukan pada stage awal example yang selalu saya bagi contoh ialah kapal terbang ataupun uh, roket ataupun kapal terbang whichever you like kalau roket dia nak pergi ke orbit 90% daripada uh, fuel digunakan pada peringkat awal dan sementara 10% lagi digunakan selepas mereka dah berada di uh, luar orbit jadi begitu juga dengan kapal terbang uh, most of the fuel akan digunakan semasa kapal terbang tu nak uh, take off Selepas dia dah take off, dia dah sampai cruising punya uh, attitude, penggunaan penggunaan minyaknya berkurangan, stable. Begitu juga dengan kejayaan ni, pada pula, pada kita mula-mula nak start ni, eh, memang penggunaan tenaga kita sangat banyak whereas hasilnya pula sangat sikit. Kita mungkin kita rasa macam tak nampak pun hasilnya. Mana-mana pun uh, kerjaya yang you buat Asalkan dia berdasarkan kepada komisen Memang itu trend dia Mula-mula memang kena kerja kuat Sebab uh, real estate negotiator ni adalah Marathon is not a 100 meter punya sprint Kita kena fikir 5 tahun akan datang Pulangan ataupun apa saja yang kita lakukan hari ini Kita tak boleh expect uh, esok untuk dapat Maybe uh, aktiviti yang kita dapat hari ini whatever NOS yang kita dapat hari ini kita akan dapat yesnya lima tahun lagi akan datang so kita kena generate uh, sebanyak mungkin NOS supaya kita akan mendapat banyak yes okay. jadi perunding hartanah baru dia tidak boleh lari daripada kena melakukan tugas uh, melakukan tugas kejayaan hartanah ni sepenuh masa seolah-olah ada bos yang tengok jadi you kena rajin kalau you tak kerja kuat Then you akan termasuk ataupun hanyut seperti mana 90 orang Ataupun 90% daripada perunding hartanah yang berdaftar dengan mana-mana Sebab yang kedua pula uh, Berlakunya kegagalan dalam perunding hartanah ni Because mereka masuk ke dalam kejayaan hartanah ni Bukan uh, orang kata for the wrong idea atau for the wrong reason Mereka nak cuba-cuba Mereka nak melakukan uh, apa tu last try, last copy sebab apa saja yang mereka lakukan sebelum ni tak berjaya maka mereka merasakan pruning hartanah ni kejayaan hartanah ni adalah pujujian terakhir mereka bukan melakukan pujujian terakhir itu adalah satu kesalahan namun attitude yang datang dengan apa tu nak cuba jaya ni menyebabkan you akan fail dalam industri ini dalam industri ini kita tak boleh nak try kita kena buat kita kena lakukan kita kena melepasi threshold untuk kita dapat uh, pendapatan sebab kalau you tak melepasi threshold usaha, you akan mendapati pendapatan you kosong ataupun dalam satu tahun mungkin dua tiga ribu jadi hanya orang yang melepasi threshold usaha uh, tahap usaha yang minima boleh menikmati uh, pendapatan yang banyak 60 ribu ke atas jadi you have to mempunyai mindset yang betul bila nak masuk dalam hartanah ni. Sebab tu bila uh, lately ya especially lately bila orang nak join kejaya hartanah ni apa yang saya akan katakan kejaya hartanah ni susah. Sebab sebelum ni bila saya masuk dan saya apa uh, pun kata uh, mempertaruhkan harapan mereka berubah mindset selepas masuk selalunya tak berjaya. Jadi betulkan mindset dulu. Bila you dah mas masuk you punya mindset you dah betul insyaallah allah Potensial untuk you berjaya tu lebih tinggi kalau sekiranya kita masuk dalam keadaan yang uh, nak cuba jaya uh, nak tengok dan lihat uh, tengok uh, just nak buat macam apa tu uh, uh, sikit-sikit manalah tahu beruntung uh, sekiranya you buat macam tu most of the time untung tu tak ada tapi lebih kepada kegagalan sebab yang ketiga kenapa perunding hartanah tak berjaya kerana mereka tidak menyediakan bajet yang cukup. Jadi if sekiranya you nak ini orang kata uh, uh, betul uh, kata ayam dengan telur lah kan. So selalunya orang yang join hartanah ni macam sebab yang kedua ni because last option dia. Dia tak tahu nak buat apa. Dia nak dapat pendapatan income yang extra example. Jadi apa yang dia buat dia just masuk tanpa mempunyai persediaan dalam segi kewangan kalau sekiranya orang tu full time usually lebih mudah nak selamatkan rather than orang yang buat part time ok, kalau orang yang buat full time kita sebagai leader ataupun manager ataupun coach kita boleh uruskan masa dia kita dah tahu dah sekiranya you deliver certain numbers you akan dapat close Uh, kalau sekiranya you buat part time orang yang buat part time ni yang selalunya paling banyak potential untuk fail okey uh, bukan cakap orang full time tak boleh fail orang full time pun boleh fail kalau dia tak melakukan kerja ni sebab pertama dia tidak melakukan kerja yang telah diserahkan kepada dia tapi kalau orang yang part time especially ni mereka memang uh, menghadapi masalah sebab mereka nak dapatkan pendapatan yang lebih tetapi mereka sendiri tidak willing untuk invest Uh, especially dalam hal uh, iklan jadi iklan ni sangat mahal eh. kalau kalau you nak tahu 10% daripada pendapatan you akan habis di uh, iklan habis ke advertisement tak kisahlah sama ada di mudah ataupun di FB ads ataupun di mana saja you have to allocate 10% daripada pendapatan you kepada uh, iklan tersebut jadi sebelum you mendapat pendapatan sepatutnya you kena ada allocate some money untuk you nak buat pengiklanan because kita kena approach buat approach untuk kerjaya ni lebih kepada perniagaan you nak berniaga at least you kena ada some modal ok jadi because of that rahat tanah ni kalau you tak ada modal you tak ada at least allocate uh, some money untuk you buat pengiklanan then you akan ada masalah bagi yang full time pula financial problem dia bila berlaku dengan apa tu logistik bila dia nak buat viewing bila nak pergi viewing bila nak buat inspection sebab pada permulaan ni memang tak ada pendapatan jadi kat situ yang ada problem bila you nak bergerak kalau you tak boleh kalau you tak ada gerak you tak buat aktiviti dan you tak ada income so basically saya orang kata uh, viral punya circle lah so kalau sekiranya you tak ada mempunyai income bila you masuk ni minima bagi saya lah paling kurang at least kena ada RM1,000 kalau you tak allocate RM1,000 untuk buat apa tu minyak you untuk iklan you 500-500 then you akan hadapi masalah at least you kena ada RM1,000 minima and then you have to be tahu dengan you punya coach I tak ada masa I kena I ada RM1,000 untuk allocate I must by hujung tahun hujung bulan ni I kena ada pendapatan so that is macam mana kami uh, leaders dengan coaches boleh bantu you you yourself kena ada budget at first place lagi satu berkenaan dengan wang ni kesalahan yang biasa dilakukan oleh perunding yang biasa saya dapati ialah uh, mereka tidak uh, apa tu buat management dia punya finance ni dengan betul jadi kat sini apa yang dimasukkan ialah bila dia dapat lima ribu lima ribu ringgit tu digunakan untuk uh, apa tu expenses dia so kita ambil apa tu konsep atau prinsip yang dibuat oleh uh, Jim Rohn example uh, daripada RM100 yang you dapat RM10 you gunakan untuk macam saya kata tadi untuk advertisement rm ringgit lagi untuk simpanan uh, simpanan you RM10 lagi ialah untuk investment you jadi you cuma spend RM70 saja RM70 je daripada RM100 yang you dapat tu untuk you punya uh, daily apa tu uh, expenses RM30 lagi digunakan untuk you punya in the future untuk masa depan you jadi uh, kalau kita nak tahu macam mana kita nak uh, adjust kitanya finance you tengok video saya yang bertajuk bagaimana nak buat perunding hantaran full time so apakah benchmark apakah uh, nilaian kewangan yang you kena ada supaya you boleh survive dekat dalam kerjaya harta ni sebab yang keempat kenapa perunding hatana gagal kerana mereka melakukan kerjaya ini secara part time jadi orang yang buat part time jarang boleh berjaya jarang boleh lawan dengan orang yang buat full time okey saya bagi satu example lah kalau orang yang buat part time maksudnya dia kerja full time kan so bila dia kerja full time dia masa dia terikat dengan tugasan dan kadang-kadang meetings and then dia tak boleh jawab telefon example so bila you berlaku macam tu, bila you buat iklan walaupun iklan you bagus, bila orang buat making a phone call, buat phone call dan you tak boleh jawab. For example you sedang meeting ataupun you sedang do whatever yang tidak membenarkan you untuk menjawab telefon. Bila you meeting you kata you call back, orang yang potential client yang memang betul-betul nak beli tu mereka tak akan tunggu you tau, what they do, dia akan tengok list yang seterusnya dia akan call agent, kalau sekiranya agent yang dia call tu full time kalau dia call uh, agent macam saya, apa yang saya akan uh, cuba buat, saya akan pastikan orang yang uh, genuine buyer ataupun uh, tenant tu, saya akan pastikan dia akan jadikan saya sebagai pusat senti, jadi dia tak akan call you lagi kalau sekiranya saya melayan mereka dengan baik hinggakan saya dapat memberikan apa viewing yang bagus mereka tidak akan call you lagi jadi kat situ you rugi sebab you melakukan walaupun you iklan you bagus you tetap juga tak boleh mendapat klien tersebut jadi in the end kebanyakan iklan yang you keluarkan tu habis dekat habis saja macam tu you tak boleh nak entertain pun orang yang call you by the time you call you dia, you call dia dia akan cakap Uh, Encik Rashid uh, okey apa Encik Rashid sekarang ni uh, ada ejen lain dah bantu saya. So benda ni banyak berlaku even kepada saya yang full time juga sebab kadang-kadang bila kita uh, stuck dengan viewing bila orang call kita dan kita tak dapat entertain apa berlaku dia akan call orang lain pada time kita call dia balik dia kata aduh dia dah bercakap dengan ejen lain. Jadi kalau apa tu bagi orang yang kerja full time more probability untuk you menghadapi masalah yang saya sebut tersebut ni. Okay, sebab yang kelima, kenapa perunding hartanah gagal apabila mereka tidak ataupun tidak mempunyai ataupun tidak mahu membuat planning. Jadi, bila kita buat approach sebagai apa perunding hartanah ni sebagai uh, satu perniagaan, perniagaan tu akan gagal kalau tidak mempunyai uh, business plan ataupun apa tu sales plan yang lengkap, marketing plan yang lengkap. Okey. Jadi pada awal tahun dan setiap awal kuartal yang ini kita kena come out dengan kita punya planning, apakah aktiviti yang kita nak lakukan, apakah goals kita. Kita punya target untuk viewing, untuk inspection, untuk listing, untuk close sales. Bukan hanya sales saja. Sebab kita kena ingat sales tu dia ada piramid kan. Kalau kat bawah tu kita tak jaga, sales tak ada. Ha, jadi apa yang kita kena lakukan semua daripada listing hinggalah kepada uh, inquiry kepada qualify kepada viewing dan segalanya. Jadi you have to have your numbers plan. Kena lengkapkan yang itu. And apakah tengok you punya SWOT analysis. Kekuatan you, kelemahan you, apakah opportunity yang ada dan apakah threat yang ada. Jadi you at least dalam jangka masa tu you tahu dah kat mana kedudukan kita. Kalau kita rasa kita memang perlukan something ataupun perlu meningkatkan kita punya prestasi, apakah bidang prestasi yang kita kena tingkatkan tu? Jadi banyak ejen yang apa tu perunding hartanah, mereka tak nak buat benda ni. Sebab seperti yang saya kata, mindset dia orang nak cuba-cuba bukan serius. Hanya orang yang profesional yang serius saja yang akan make sure semua angle yang saya sebut tadi tu dia orang dah cover. Sebab yang keenam pula ialah apabila perunding hartanah tidak mahu ataupun tidak bersedia untuk membuat prospecting. Ini mungkin berkaitan dengan nombor satu juga. Uh, mereka tidak ready ataupun tidak mahu bekerja kuat, uh, kerja keras. Jadi prospecting ni adalah sangat penting. 80% daripada masa kita memang berkisar kepada prospecting. Kalau sekiranya kita buat uh, lebih kepada benda lain pulangannya tidak sama tidak akan okey dan tidak akan uh, memuaskan seperti mana kita membuat prospecting. Nah tak nak kita kena lakukan prospecting. Okey? Uh, prospecting yang dimasukkan mencari buyer dan mencari seller. Okey. Mencari seller is very straightforward, You kena uh, call the for sale by owner ataupun you call master list ataupun you buat uh, rounding dekat kawasan, buat um, kata bleeds Uh, offline kan offline punya marketing dan sebagainya mencari buyer juga sama juga plus online punya uh, marketing jadi benda-benda macam ni memang susah ramai orang dia orang bila buat prospecting je dia orang malas uh, jadi uh, mereka tak nampak kepentingan untuk melakukan prospecting ni kebanyakan mereka is uh, uh, betul uh, Orang kata berharapkan, mengharapkan online saja ataupun duduk depan meja saja. Jadi mereka not willing to keluar, jumpa ramai orang. The more people that kita jumpa, lebih ramai orang yang kita jumpa, lebih mudah, lebih cerah masa depan kita. Kalau you jumpa ramai orang dan lebih mudah untuk you untuk apa tu convert orang tu kepada SOI. Kalau just making a phone call memang payah sedikit sebab orang tu tak kenal and then you dia punya konteks tu kurang As, kalau you buat WhatsApp saja lagi teruk. So in other words, kalau sekiranya ada genuine buyer atau seller, you have to jumpa dia orang. At least kejam. Eh, ha? mesti jumpa dia orang. Dalam keadaan macam mana atau pack pun you have to jumpa dia orang. So selalunya minima weekdays dua hari dua kali sehari. Weekend you try to fit more than two. Jadi kat sini yang ramai perunding hartanah baru dia tak ready sebab mungkin dia malu mungkin dia rasa segan ataupun especially dengan SOI mungkin dia rasa macam apa tu downgrade ataupun ego dia tinggi dia tak nak orang tahu yang dia buat hartanah at the same time apa tu apa tu dia nak pendapatan daripada hartanah jadi it's not going to happen kalau you nak buat kerja hartanah nak tak nak without fail semua orang kena tahu you buat hartanah. Cikgu you, kawan sekolah you, kawan universiti you mesti tahu. otherwise uh, apa tu you punya potential untuk closing pada SOI tu akan jadi kurang. SOI ni sangat penting especially pada perunding hartanah baru sebab SOI lah yang akan bantu you untuk mendapat a few 5 to 10 cases. Okey, nota tambahan untuk prospecting ialah Paling kurang kita kena ada tuju atau lima ataupun tujuh channel uh, untuk mendapat leads ataupun untuk dapat prospek. Uh, satu yang tadi saya sebut tu SOI. Dua, uh, Fossil by owner. Tiga, uh, master list. Sekarang baru tiga kan? Empat, you punya, uh, you join the marketing punya uh, group. Uh, cont contohnya macam uh, BNI example. Lima you kena ada persatuan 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 uh, club untuk car ownership ke whatever eh enam you punya NGO jadi you kena ada tujuh minima eh? termasuklah you punya spiritual yang ketujuh keagamaan you you punya usrah you punya ceramah agama ke whatever so you kena ada tujuh minima tujuh channel yang bring in SOI baharu jadi find that tujuh channel tu bermula daripada awal-awal lagi. So the more the more person, the more people that you talk, the better. Jumpa aja. Bila dah kenalkan diri, kasih kad kata you buat hartanah. It's very simple. Kalau you tak cukup kad, kita bagi mula-mula kita bagi 5 kotak kad. Ada 500. So you can give to 500 people which saya expect kalau you buat betul dalam masa satu bulan dah settle that 500. Bukan tabur tapi you bagi kepada orang, seorang dan seorang dan seorang. Orang yang you kenal, you berhubung, you kenalkan diri you. 500 a month is tak susah, okay? So mulakan dengan dengan yang saya cakap tu. Tiga channel paling mudah kembangkan jadi ke 7 channel. Yang seterusnya, perunding hartanah gagal apabila mereka tak tahu nak bergerak kat mana, farming area. Jadi, ada tiga benda yang saya sebut tadi, yang sebut awal-awal kita kena determine. Satu, farming area kita. Dua, kita punya niche. Tiga, kita punya demografi. Farming area kita kawasan geografi eh, dalam sekitar 5 km daripada titik titik tengah tu. Dua, kita punya niche. Apakah jenis hartanah yang memang kita nak concentrate? Contohnya, so, you nak concentrate teres ataupun rumah yang lingkungan 400,000 ribu ke 600 ribu, ataupun nak uh, rumah reka senda, so you kena tahu you punya niche. Yang ketiga, you punya demografi. Orang jenis macam mana, orang pendapatan macam mana, Melayu, Cina, India. Jadi you have to apa tu uh, stick to whatever that uh, you punya demografi. Bagi saya, saya punya channel Melayu. Jadi most of the time Uh, orang yang tengok channel saya ni Melayu. Jadi itulah adalah saya punya demografi saya, Melayu. Jadi you have to know your, ha your own a uh, demografi. Bukan bermaksud yang you tak boleh cover Chinese ataupun Indian. You you boleh decide untuk cover Chinese market saja. Tapi bila you dah cover Chinese market then you have to understand apakah uh, apa tu appetite uh, pembeli Chinese. Jadi kena tahu kat situ jadi this three thing you kena tahu dulu at the first two weeks okay? and then lepas tu uh, dari, dari situ coach akan akan ajar you apa yang you kena buat untuk nak sukses dekat dalam uh, tiga perkara ataupun tiga area yang you kena decide ni kalau you nak tahu apakah decision yang perlu dilakukan oleh uh, seorang purniah tanah baru you kena, uh, boleh semak dekat saya punya uh, uh, video and then uh, tu dari situ you boleh uh, fahami apakah arah yang you akan tuju dekat dalam kejayaan hartanah ni. Okey, yang ketujuh ialah kenapa perunding hartanah gagal kerana mereka rasa buat kerja jual hartanah ni mudah eh uh, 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 senang, okay. uh, Seperti yang saya sebut kejayaan hartanah dia dia mudah tapi dia tak senang eh tak senang memang tak senang kalau kita cerita apa yang kau kau buat aku aku apa broker hartanah ataupun ejen hartanah cari pembeli cari penjual let's see it. tapi it's not as easy as that eh memang kerja-kerja yang terlibat dalam perunding hartanah ni kejayaan hartanah ni memang sangat payah jadi orang yang dah lalu je yang tahu. Contohnya kalau sekiranya kita deal dengan buyer and then buyer kata apa sangat pun kerja jadi penunding hartanah ni bukannya susah kan? Just cari orang and then lepas tu kenalkan orang and then from there you apa? you boleh dapat 15000, 20000. Memang cakap senang tapi nak dapatkan tu tak senang eh. Memang nak dapatkan buyer dengan seller yang betul-betul match. Nah, eh? especially kalau kita tahu Memang apa tu in order for satu transaksi tu berlaku ada tujuh proses yang perlu dilalui dan semua proses tu kena perfect barulah satu transaksi tu okey. Even kalau sekiranya rumah dah okey, loan tak lulus pun tak okey juga. Even loan dah lulus, ada apa tu ada sekangan. Ha, tak boleh nak transaksi tak boleh berlaku pun ada juga menyebabkan any of the seven any of the 7 kalau tidak perfect tidak klik dia seperti macam kita buka kunci ada kunci tu ada gigi kan so setiap gigi tu dia kena align baru kita boleh pusing kalau kita ada 6 align satu tak align pun tak boleh juga jadi dalam mindset kita kita kena ingat ini adalah uh, kerjaya ataupun perniagaan yang sangat mem apa tu memerlukan apa tu mem, sangat challenging memerlukan sepenuh perhatian sepenuh fokus namun pulangan dia berbaloi lebih berbaloi daripada banyak lagi bisnes banyak lagi kejaya kat luar tu okey yang ke sembilan, uh, attitude attitude seorang yang buat kejayaan hatana tu sendiri okey selalunya bila kita buat perunding hatana ni kita kena humble okey sebab Uh, kita tak boleh uh, dalam keadaan ego dan kita tak boleh nak rasa kita ni lebih pandai And most of the time kita lebih pandai pun daripada owner Tapi most of the time kita betul pun uh, Tapi dalam keadaan apa sekalipun kita kena berhikmah bila nak beritahu dekat owner tu kan Jangan kita potong seolah-olah macam macam kita bercakap dengan kawan tak boleh So attitude kita, kita kena bekerja dengan semua orang semua jenis orang yang ada dekat dalam apa tu masyarakat kita ada empat jenis apa tu orang dengan dia punya intelektual yang berbeza dengan spiritual yang berbeza ada empat jenis jadi kita kena kenal pasti empat empat tu dan kita boleh bekerja dengan keempat empat golongan tersebut. Okay, jadi at this moment kalau sekiranya kita tidak boleh bekerja dengan all the force type of people then kita akan limited uh, kita punya probability untuk berjaya so kena ingat kita kena boleh bekerja dengan orang dan kita kena banyak humble dan sabar walaupun kita betul kita dalam keadaan betul pun kita kena make sure that uh, kita tidak uh, cantas uh, kita punya client dan tolak bulat-bulat pendapat mereka. and you have to learn macam mana kita nak orang kata bercakap dengan bagus dan convince mereka untuk menerima apa yang kita uh, cakap tu, apa yang kita cakap ni lah. So cara yang terbaik bagi saya ialah uh, you beli, uh, you tengok bukuan macam Dale Carnegie, How to Win Friends kan. Contohnya uh, buku tu bagus, macam mana kita nak bercakap macam mana kita nak sampaikan kita punya information tanpa mengeruhkan keadaan. Yang ke ialah perunding hartanah dia tak tahu macam mana nak di bila keadaan apa tu downturn. So dalam kejaya kita ni dia ada up and down. Eh. Ada ketika kita memang keadaan bagus memang kita buat satu viewing je close, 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 close. Sangat cepat untuk close. Tapi ada ketikanya buat 5-6 viewing tak close, tak close pun sampai payah kan. Jadi seorang perunding hartanah yang berjaya ni dia tahu macam mana nak uh, menilai keadaan dan macam mana nak uh, pastikan dalam setiap keadaan dia dah get ready. So you tengok video saya uh, berkenaan macam mana jadi ya full time tu kan. Jadi you kena get ready, prepare. Pendapatan tu penting tapi at the same time saving ataupun saving expenses untuk 12 bulan you pun penting juga kalau sekiranya you tidak mempunyai tersebut, apa tu, saving tersebut then you akan susceptible dengan emotional up and down tapi kalau sekiranya kita mempunyai 12 bulan punya expenses punya saving then kita akan lebih orang kata tidak tercabar atau tidak aa, terkesan dengan aa, segala downturns ataupun segala upset yang terima lah jadi kat sini yang penting kita kena buat preparation okay, kebanyakan real estate negotiator mereka Aa, tidak ông kata fikir berkenaan masa depan bila dia dapat aa, apa tu good income mereka boros dan habiskan pada bulan yang sama dengan harapan dengan aa, apa tu dengan bukan saja harapan dengan understanding dan mereka akan dapat apa tu pendapatan dengan mudahnya pada akan datang aa, ini berlaku pada semua orang termasuk pada diri saya sendiri Apabila you close banyak you rasa uh, bulan depan pun akan close juga. Jadi it's not always happen. So you kena make sure yang basic tu 12 bulan you punya apa tu uh, expenses you you kena cover dulu. So tengok video saya macam mana nak jadi full timer and then uh, make sure that apa yang point kat dalam tu dah di cover. Okey baiklah saya dah sampaikan uh, 10 sebab utama kenapa perunding hartanah fail And saya tahu ada banyak lagi sebab. Jadi itu adalah 10 sebab utama yang saya rasakan memang um, kebanyakannya berlaku dekat mana-mana perundangan tanah. So, which are the sebab yang paling terkesan yang you rasa betul ataupun salah? And kalau sekiranya ada kekurangan, manakah lagi yang saya perlu tambah? Itu saja daripada saya. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini Sekiranya ini adalah kali pertama You di sini dan you suka mendengar Tip-tip pelaburan -tip hartanah serta Kejayaan hartanah Jangan lupa untuk Tekan butang subscribe Tekan butang notification, thumbs up serta komen Kita jumpa lain kali